Ni apa orang ke? Saya lupa lah. Ayam kot, ayam panggang kot. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, yang ni tom yum. Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for watching Astro Saudi TV. Okay, hari ni aku nak cuba makanan dari Thailand eh. Jom saksikan. Makan lokcing. Lokcing ni kalau kat Thailand banyak belah-belah Kelantan. Jadi ni aku ada jumpa gerai kat kampung aku ni. Aku nak try cuba. Jom ni gerai dia. Okay, ini dia kedai abang kita. Depan ni ada tamang air. Ni dekat U10. Siapa pernah pergi sini? Komen. Ini kedai dia. Boleh singgah lah. Jom. Jom kita pergi kedai dia. Jom, let's go. Tengok geng. Banyak menu pilihan dia. Ada yang harga RM1, RM1.50, RM1, RM2.50. Tu ada cheese, coches, sauces cheese. Angry Bird pun ada. Meow meow Angry Bird. Apa lagi? Ni ayam kek. Okey, ni proses pembakaran dia. Tengok. Tu Angry Bird saya tak beli, tu ada orang lain tempoh. Ni semua menu yang saya belilah. Tengok. Cantik, banyak. Kedai dia ni memang bersih eh, bersih gila. Lepas tu saya suka sangat kedai ni sebab dia bersih. Dia kebersihan dia jaga. Tengok pembakar pun tak ada hitam-hitam. Oh, terbaik eh, tengok. Ni dia bakar. Dia bakar guna gas eh. Okay, inilah area tempi pantai U10. Nak datang, cepat-cepat datang. Ni kedai dia. Sangat recommended, sangat recommended, recommended. Okay, ni ada air tepeng, air gas ada. Ni saya bakar lagi. Pusing, pusing, pusing. Okay geng, dah dapat geng. Tu dah ada lah, tu ada banyak lah. Okay, depan pantai ni eh. Kita makan depan pantai. Ambil feel sikit eh. Itu saya terjun kolam. Hari ni, lepas ni kita akan terjun pantai pula ya. Sebelum tu kita makan dulu. Okay, ni ada air teobeng. Tepeng. Kalau orang Terengganu, kita panggil tepeng. Bismillah. Sangat sedap. Okay, sekarang ni kita ke bocor ke? Bocor kan? Sebab dia tajam eh. Okay, kita rasa lokcing eh. First saya nak try berbola dulu eh. Sebab berbola ni ke macam biasa dah ke. Okay kan, ni berbola. Panas lagi eh, tak berasap eh. Kalau depan saya ni dah berasap. Okay, terbaik eh. Bismillahirrahmanirrahim. Sos dia ni tak sama macam sos lokcing yang biasa sebab dia saya rasa macam ada daun ketumbar ke daun apa panggil. Saya tak tahu. Okay ni terima kasih lah. Okay, inilah penampakan dia eh. Lepas tu kita rasa yang ni pula. Yang ni kita panggil cheese. Ada cheese ada ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Ada cheese eh. Ada cheese. Yang ni lah special eh. Telur sotong. Sotong sombak rasanya. Tapi kita rasa yang lain tu. Yang ni yang pulut eh. Yang pulut. Pisa pulut. Bismillahirrahmanirrahim. Amat lazat. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.
Macam ni pulut lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Tak bang, kena. Bismillah. Oh, kena. Bang. Eh, ni cheese ya, cheese lagi. Oh, mais. Bismillah. Ya, cheese ya. Tak ada tengok pelik budak ni mana. Makan dah kereta cakap salah seorang. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Cheese eh. Cheese dia tu masuk creamy dalam mulut. Oh. Merata je creamy dia. Tak ada cheese ni. Bismillah. Sos dia dah. Area setiu. Kalau nak rasa locing ni, korang pergi kat kedai yang saya pergi tadi. Oh, memang terbaik kan. Sos dia ni yang sedap sebenarnya. Dia ada macam daun ketumbar dia tu. Ada rasa-rasa moist. Saya tak tahu rasa apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ni yang ketupat sotong dia. Eh, pulut sotong rasanya. Okay, ada seorang lagi tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Dah, yang ni first time saya rasa. Yang lain-lain semua saya dah rasa yang ni je belum. Memang sedap. Rasa apa, pulut dia. Pulut yang macam apa, pulut. Pulut. Pulut cair macam tu. Sedap kan? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Cita sekejap. Ada tiga lagi yang big eh. Yang panggil big one. Okay, terasa yang yang ni tu lah. Wow. Okay, ni apa orang ke? Saya lupa lah. Ayam kot. Ayam panggang kot. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, yang ni tom yum eh. Sos dia, sos dia padu sebenarnya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, ni eh, bismillahirrahmanirrahim. Kena. Yang ni pun kan. Yang ni sandwich ayam eh. Toke tu kata sandwich ayam. Ini tentu lazat. Enak sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Perpaduan sos dia tu. Gila kan. Sejauh sikit biar moist. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, last bite. Last bite eh. Bismillah. Ini the last one. Biggest. Long and biggest. Biggest. Apa ni tu? Okay gang. Ni yang paling besar eh. Ni apa yang panggil?
Saya tak ingat lah apa eh. Ada bos dia cakap dia. Okay yang ini. Wow. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, bismillah. Comak dia. Okay, yang dah habis. Alhamdulillah eh. Okay, next time kita cuba yang lain pula. Sedap eh. Locking dia tu. Kalau ada stew ni nak pergi, pergilah kedai tu. Bersih. Memang mantap. Aku kenal kan? Recommended kedai tu. Bersih sangat-sangat. Tempat bakar dia, tempat letak dia memang bersih. Okay. Jangan lupa komen eh. Jangan lupa komen, subscribe dan tekan loceng eh. Komen lah apa-apa. Saya memang baca komen. Setiap satu hari sekali saya akan buka semua ruangan komen. Saya akan balas lah. Balas like-like terbaik kan.